saying that voice and we said it. Vanilla. Roti. Fanta. Apa ni? Sardin. Fanta. Timur. Mula-mula. Aku ke Fanta atau roti. Pegang dua tangan. Pegang dua tangan. Apa? Guna dua tangan. Apa? Ini. Apa ni? Adik. Apa? Apa itu letakkan sate? Macam mana? Di atas roti tadi. Di atas roti tadi. Lepas tu letakkan timun. Satu timun. Dua timun. Tiga timun. Letakkan roti di atasnya. Bye. Cakap bye. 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 Bye.